Hello, selamat datang. Ini dari koleksi baru kami, baru masuk. Cik cari saiz berapa? Tengok-tengok aja. Terima kasih. Tak apa, kasih tahu kalau perlukan apa-apa. Hello, selamat datang. Kasih tahu ya kalau nak saya bantu carikan saiz? Saya okey, terima kasih. Tak apa. Terima kasih. Terima kasih, datang lagi. Bos, ada kejadian. Saya pasti mesti diorang. 4 helai daripada koleksi baru kita hilang. Nak saya tunggu bos atau buat laporan polis? Okey, saya buat sekarang. Cik Teh, awak buat benda yang betul dengan segera buat laporan polis. Sebenarnya, diorang berdua berpakaian serupa. Tapi waktu tu, diorang action tak kenal. Macam mana pakaian mereka? Diorang berdua pakai topi dan pelitup muka dan baju yang labuh. Cara tu diorang boleh sembunyikan pakaian yang dicuri. Awak nampak ni di CCTV? Ya, mari saya tunjukkan. Saya tak pasti kenapa sistem anti kecurian tu tak berdering. Kita punya sensitif. Terima kasih atas bantuan awak. Sebenarnya, benda ni pernah berlaku. Orang gunakan besi berani untuk buang tag kami. Baiklah, kami akan kasih tahu kalau ada berita terbaru tentang kes ni. Terima kasih Cik Teh. Okey. Terima kasih. Terima kasih. Mesti ada cara diorang buang teks sebelum keluar daripada kedai. Berdasarkan cepatnya diorang buat kerja, saya rasa ni bukan pertama kali. Kita dah ada gambaran pakaian diorang. Boleh periksa dengan Pusat Koman Kebakaran untuk kesan pergerakan. LT sebut yang bila mereka berdua keluar dari kedai, mereka keluar ke kanan. Ini kamera yang paling dekat dengan kedai tu. Itu. Ke depan sikit. Diorang menuju ke tandas. Itu diorang lagi. Berhenti. Diorang simpan barang curian dalam tandas. Kemungkinannya ada seorang lagi yang tolong. Berdasarkan saiz beg tu, macam banyak lagi baju yang boleh termuat kat dalam. Tapi kita kena pastikan dulu yang dia anggota kumpulan tu. Jejaki pergerakan diorang ada tak buat kontak. Adakan tim untuk simak rakaman polcam di luar mall. Cuba lihat ke mana diorang pergi selepas tu. Ya, Tuan. Terima kasih. Tuan, polcam di luar mall merakam 3 wanita keluar daripada teksi bersama-sama. Awak ada hubungi syarikat teksi untuk ketahui ke mana diorang pergi? Ya, diorang turun dekat kawasan Orchard Road. Kecurian ni bukan kes terpencil. Diorang mungkin dah keliling ke mall yang lain untuk mencuri. Maklumkan POCC. Hantar mesej pengawasan. Baik, Tuan. Tuan, pegawai kita dah sahkan 3 wanita tu keluar dari stesen MRT. Mereka mungkin dah sasarkan semua kedai dekat mall tu. Aktifkan pasukan kita yang lain. Baik, Tuan. Kita berpecah kepada kumpulan 2 orang. Kita sedang mencari 3 individu ini. Ronda dekat kawasan tu dalam tim anda. Salah seorang individu itu mungkin berada dekat salah satu tandas.
Dan yang dua lagi, kemungkinannya menutup muka dengan memakai pelitup. Tugas kita untuk menjejak individu tersebut di dalam mall dengan secepat mungkin. Sebaik saja dapat dikenal pasti, kita jejaki pergerakan mereka dan bertindak untuk menahan mereka sebaik saja mereka bersatu. Ada soalan? Tak ada, Tidak, Tuan. Tuan. Mari bergerak. Tuan, saya dah nampak 2 suspek berpakaian seperti semalam berpelitup dan topi. Bagus. Kita juga ada spekulasi di mana suspek ketiga berada. Suspek masuk ke dalam bilik tandas yang hujung. Kami dah sahkan lokasi individu ketiga. Kami sedang awasinya dalam salah satu bilik tandas bersama beg. Roger, Tuan. Kita ada seorang suspek sedang bergerak dan yang lagi satu. Mereka menuju ke arah tandas. Kita masuk sekarang. Berhenti. Saya pegawai siasatan kanan Mukarram dari Division Clementi. Kami ada beberapa soalan nak tanya awak. Tanya apa? Apa kat sana dalam tandas? Awak nak jumpa dengan sesiapa? Tak Ya. ada. Jadi ada ke tak ada? Buka pintu. Buka pintu. Ada orang kat sini. Chunlan, tolonglah. Cepat buka pintu ni. Cik Siong Chun Lan. Saya pegawai siasatan kanan Rachel Tan dari Division Clementi. Cik Lei Ai Hong dan Cik Wei Hong Ying pun dah kenal pasti awak. Tolong buka pintu ni sekarang. Kalau awak tak nak buka pintu ni, kami akan gunakan paksaan untuk masuk. Sebelum berhenti rehat tadi, kita menyaksikan pegawai kami memburu seorang daripada 3 suspek itu. Apa yang akan ditemui bila mereka semua disoal siasat? Ketahuinya selepas kenyataan berikut tentang skam. Pada 2025, rakyat Singapura kehilangan lebih $900 juta akibat skam dengan lebih 1/4 jumlah ini melalui skam penyamaran pegawai pemerintah. Bilangan kes yang dilaporkan meningkat lebih 2 kali ganda berbanding tahun sebelumnya. Polis menggesa orang ramai supaya berwaspada. Beginilah cara skam sebegini beroperasi. Mangsa menerima panggilan daripada skamer yang menyamar sebagai pegawai pemerintah atau institusi kewangan. Hello? Awak dari mana? Oh, bank saya. Ya, saya telefon untuk beritahu yang ada transaksi mencurigakan dalam akaun bank awak. Ha? Tak. Saya tak buat apa-apa. Saya cek akaun saya hari-hari. Tak mungkin. Sila tunggu di talian, saya periksa. Oh, nampaknya ada akaun bank yang dibuka di bawah nama awak yang terlibat dengan pengubahan wang haram. Tapi, tak mungkin. Bila mangsa tak mengaku bersalah, panggilan itu selalunya dipindahkan ke skamer lain yang menyamar sebagai pegawai pemerintah untuk perdayai mangsa dalam situasi di mana butiran peribadi dan akaun banknya dapat digodam. Hello, saya pegawai siasatan kanan Annie Lim dari pasukan polis Singapura. Polis? Ya, akaun awak terkait dengan siasatan pengubahan wang haram. Tapi... Tapi, untuk tujuan siasatan, awak perlu pindahkan wang dalam akaun awak ke akaun selamat. Ha? Awak nak saya pindahkan semua wang saya pada awak? Ya, kesalahan ini sangat serius. Kalau awak tak bekerjasama, awak akan diberkas. Ha? Diberkas? Okey. Berhenti. Pegawai pemerintah tak akan lakukan perkara ni melalui telefon. Minta anda pindahkan wang atau mata wang kripto, dedahkan butiran log masuk bank, pasang aplikasi mudah alih atau pindahkan panggilan anda kepada polis. Ya ke? Polis tak akan sesekali hantar pegawai untuk kutip wang atau barang berharga daripada orang awam.
Jika ada yang minta pindahkan wang atau serahkan barang berharga secara peribadi, gantung panggilan dan buat laporan polis segera. Akhir sekali, jika anda terima SMS daripada agensi pemerintah, pastikan ia dihantar daripada ID penghantar SMS gov.sg. Ingat, jika tak pasti sama ada ianya scam, semaklah. Anda boleh gantung telefon dan hubungi talian bantuan Scam Shield 247 di 1799 untuk periksa. Dan sekarang kembali ke kes. Suspek kecurian kedai akan bekerjasama dengan polis tak? Cik Siong Chun Lan, ini amaran terakhir. Terima kasih kerjasama awak. Kita cakap di luar. Sucin, periksa bilik ni. Semuanya, tanggalkan barangan awak. Awak tinggal di Singapura. Tak. Kami ke sini untuk bercuti. Sekarang awak menginap di mana? Hotel di Tiong Bahru. Di mana awak berada petang semalam? Semalam? Kami ada sama-sama semalam shopping. Ya, shopping. Dekat mana awak pergi shopping? Orchard Road? Apa ada dalam beg tu? Awak nak berangkat hari ini ke? Tak. Saya gunakan ini untuk simpan barang. Boleh awak tolong bukakan? Ini semua barang kita beli waktu shopping. Awak ada bukti pembelian bagi semua barangan ni? Tak. Kami tak ada resit. Dah kena buang. Lee Ai Hong, Wei Hong Ying dan Siang Chung Lan. Awak semua diberkas kerana disyaki mencuri. Garis mereka. Ketiga-tiga awak berkongsi bilik menginap di sini. Ya. Jeff, buka beg tu. Ini barangan shopping kami sejak beberapa hari. Banyak betul pakaian. Jadi awak datang ke Singapura semata-mata untuk shopping. Ya, kami datang untuk shopping. Berapa lama awak merancang menginap di Singapura? Cuma berapa hari, cuti pendek. Dan semua pakaian ini untuk kegunaan sendiri. Ya, kegunaan sendiri. Tapi yang ni, saiznya macam lain je. Sebenarnya ada yang untuk kau keluarga. Keluarga atau kawan? Dua-dua. Peranti ini dijumpai dalam beg awak. Apa kegunaan peranti ini? Saya tak tahu pun itu apa. Oh, ini bukan milik awak. Mesti ada orang yang taruh situ. Dari mana awak dapat? Bukan saya punya. Tak apa. Awak boleh fikirkan dulu. Mungkin kejap lagi awak boleh teringat. Tim kita dah katalogkan semua pakaian dari simpanan mereka. Kami pun dah cuba kesan barang-barang tu ke kedai masing-masing. Nampaknya diorang ni sibuk sangat sejak berapa hari ni. Barangan dikesan datang dari IMM dan Westgate di barat. Dan di timur ada Changi City Point. Di kawasan Orchard, kita ada Paragon, 313, Scott Square, Ion dan beberapa lagi. Dan tentunya Vivo City tempat diorang ditangkap. Harbourfront Centre dan MBS juga. Berapa jumlah keseluruhan barang-barang ni? Semuanya 172 pakaian yang ditemui dalam simpanan mereka termasuk beg tangan, pakaian sukan dan barangan berjenama. Jumlah nilai semua barang dianggarkan lebih 30,000 SGD. Lumayan juga jumlah tu. Bila mereka tiba ke Singapura? Rekod imigrasi tunjukkan yang mereka tiba pada 13 Mei dengan pas lawatan sosial sekitar 2 petang. Dan mereka capai semua tu dalam 4 hari. Nampaknya teratur dan fokus betul cara mereka beroperasi. Awak rasa mereka ni terkait dengan sindiket? Mungkin. Tapi, baik kita dapatkan cerita sebenar dari mereka dulu. Kita tahu semua orang perlu gunakan peranti ini untuk tanggalkan tag keselamatan. Mana awak dapatkan ini? Saya tak tahu.
Kami ada rakaman CCTV awak mencuri dari kedai dan kami tahu kedai gunakan tag keselamatan. Jadi untuk mengambil pakaian itu, awak mesti dah gunakan peranti macam tu. Saya tak tahu mereka beli di mana. Jadi ia milik salah seorang daripada dua wanita itu. Awak dah kenal mereka sebelum datang ke Singapura bersama? Awak pun dah berkawan sejak di China? Ya. Kami setuju untuk datang ke sini, ambil barang-barang dari kedai di sini dan bawa balik untuk dijual. Awak boleh sahkan sama ada semua barang dalam senarai ini dicuri oleh awak dan rakan awak? Ada banyak sangat. Saya tak ingat. Apa yang mereka kata, saya buat. Jadi awak mengaku mencuri barang dari kedai ini dengan niat untuk balik ke China dan jual. Tak, saya tak buat. Jadi macam mana semua barang ni ada dalam simpanan awak? Mereka yang buat. Tanyalah mereka. Semalam, Siong Chun Lan cuba terus alihkan tumpuan kepada dua yang lain. Semoga bila kita dapat gambaran penuh dari mereka, bukti terhadap dia akan lebih jelas. Sementara itu, arahkan tim untuk semak semua rakaman CCTV dari mall yang terlibat. Ini dapat bantu kesan pergerakan Siong Chun Lan. Ya, Tuan. Tolong jelaskan bagaimana awak ambil pakaian itu dari kedai. Untuk sedia, pertama, kita pakai baju tiup panjang. Lepas tu, gaun besar di luar. Kurasa yang ini lebih baik dari yang tadi. Lebih baggy. Cubalah. Boleh nampak tak? Kena lepehkan lagi. Aku dah buat. Cuba lagi. Kali ini buat cepat sikit. Bila kami masuk ke kedai, kami akan mula cari barang-barang mahal yang kami mahu. Hello, selamat datang. Kasih tahu ya kalau nak saya bantu carikan saiz? Saya okey. Terima kasih. Tak apa. Selepas tu, kami akan pergi jumpa Chun Lan dekat tandas. Selalunya, dia dah tunggu dalam satu bilik tandas. Lepas tu, kita bergerak ke kedai lain. Dan seterusnya, dan seterusnya. Bila beg kita penuh, kita balik ke hotel untuk kosongkan beg. Lepas tu pergi tempat lain. Ada apa-apa lagi awak nak beritahu kami? Saya dah cakap. Saya tak buat apa-apa. Kami ada gambar dari beberapa mall yang tunjukkan awak masuk dan keluar tandas. Setiap kali awak berada dalam tandas selama 2-3 jam. Sementara itu, rakan subahan awak, Lei Ai Hong dan Wei Hong Ying juga dilihat masuk dan keluar dari tandas beberapa kali. Dan awak bertiga selalu dilihat meninggalkan mall sama-sama selepas tu. Jadi, diorang yang mencuri bukannya saya. Barangan mereka dijumpa dalam simpanan awak. Juga, awak bertiga setuju untuk datang ke Singapura bersama-sama untuk mencuri, betul? Itu buat awak sama-sama bertanggungjawab macam mereka berdua. Cik Xiong, berterus teranglah. Diorang ingat dia boleh datang ke Singapura untuk bershopping percuma. Diorang tak sedar, akhirnya dia terpaksa tanggung akibatnya. Hasil tindak balas pantas dan siasatan terperinci pegawai dari Division Clementi, pencuri kedai itu telah ditangkap dalam tempoh sehari selepas kesalahan itu mula dilaporkan.
Kes itu berjaya dihuraikan dengan cepat hasil laporan pantas kedai runcit pertama yang menyedari tentang kecurian itu. Kecurian kedai adalah jenayah yang serius. Polis memandang serius terhadap kesalahan ini dan akan mengambil tindakan tegas terhadap pesalah mengikut undang-undang. Pada Februari 2026, individu ini mencuba nasib untuk melakukan kecurian di kedai Sheng Siong di Kinex. Dia menyeluk beberapa barang dan kemudiannya meninggalkan kedai tanpa membayar. Tanpa disedari, setiap pergerakannya dirakam dengan teknologi CCTV pengecaman muka Sheng Siong yang canggih. Kecurian kedai mungkin dianggap sebagai kesalahan remeh, tapi ia membawa pada. Dengan sistem keselamatan yang dipertingkat, anda tidak akan dapat lari dari dikesan. Pada masa ini, lebih 1,100 kedai runcit mengambil bahagian dalam program kesedaran kecurian kedai untuk peruncit atau STAR SPF. Salah satu rakan kongsi komuniti kami ialah Sheng Siong. Sheng Siong telah menyertai program STAR sejak 2023. Melalui program ini, pihak polis menasihati peruncit tentang langkah pencegahan kecurian kedai secara praktikal. Ini termasuk memasang kamera CCTV dengan teknologi pengecaman wajah. Rangkaian yang diselaraskan antara kedai juga bermakna walaupun anda berjaya meninggalkan kedai selepas mencuri, anda akan dapat dikenal pasti oleh sistem CCTV kedai dan akan menghadapi akibat tindakan anda. Hukumannya berat. Pesalah kecurian kedai boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 7 tahun, denda atau kedua-duanya sekali. Rekod jenayah juga boleh menjejaskan hubungan peribadi dan prospek masa depan anda. Selain bekerjasama dengan peruncit utama seperti Sheng Siong, FairPrice, Popular Bookstore dan Watsons, polis telah memperluas program STAR untuk merangkumi peruncit yang lebih kecil. Kami menggalakkan peruncit untuk menghubungi pusat polis kejiranan terdekat anda untuk mengetahui lebih lanjut tentang program STAR dan sertai usaha pencegahan jenayah kami. Ingat, kecurian kedai tidak berbaloi. Fikirlah sebelum bertindak. Kita telah tiba ke penghujung satu lagi episod Jejak Jenayah. Saya ASP Siti Nur Naziha, sehingga di lain ketika mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.